うまい。1-0。Ya servis. Sudah servis. 8-12. Sudah servis. 11-18. Dua belas. Servis. 19-12. Game point 12. Kita servis 13-20. Empat belas, dua puluh. Tujuh belas, dua puluh. Tujuh, sepuluh.
12, 13. Lima belas, lapan belas. Okay, men. Belas, lapan belas. Tujuh belas, lapan belas. Sama. Servis 19 sama. Dua puluh, game point 19. Game kedua dimenangkan Diana secara hasilan Juli Mira Barca.
9 sama. Tiga belas. Dah habis. 14, 18. Sembilan belas, empat belas. Ya servis. 15, 19. Game.